Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Sri Tajuddin Abdul Rahman dilantik sebagai pengarah pilihan raya parti itu untuk pilihan raya umum ke-15 atau PRU-15. Dalam surat lantikan itu, Presiden UMNO, Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memaklumkan pelantikan itu berkuat kuasa pada Rabu. Dan untuk menjelaskan lebih lanjut apa impak pelantikan ini kepada masa depan UMNO menjelang PRU-15, bersedia di talian Skype Dr. Muhammad Taufik Yaakob, merupakan pensyarah Jabatan Pengajian Pentadbiran dan Politik Universiti Malaya. Terima kasih Prof bersama saya pada jam ini. Apa yang boleh dirumuskan daripada pelantikan Tajuddin ini sebagai pengarah pilihan raya UMNO untuk PRU-15, terutamanya kesan lantikan ini kepada kerjasama dengan Bersatu? Saya sebenarnya melihat pelantikan Datuk Seri Abdul Rahman daripada Ahli Parlimen Pasir Salak ini merupakan satu tindakan yang sesuai dilakukan oleh Presiden UMNO, kerana UMNO memerlukan seorang calon yang berani untuk berhadapan dengan PRU-15, bukan sahaja dengan parti komponen Perikatan Nasional, tetapi pada waktu yang sama juga perlu berhadapan dengan Pakatan Harapan yang punya bilangan kerusi yang cukup besar di Parlimen. Kalau kita lihat sebelum ini, UMNO itu ada singa UMNO daripada Johor. Tetapi hari ini untuk berhadapan dengan Pakatan Harapan dan parti komponen sendiri dalam menyusun strategi berhadapan dengan PRU-15 itu memerlukan seorang individu yang bukan sahaja boleh berbincang soal pengagihan kerusi, tapi pada waktu yang sama juga boleh melihat bagaimana strategi-strategi yang perlu ditengahkan untuk berhadapan dengan Pakatan Harapan, khususnya dalam PRU-15. Saya yakin calon yang dipilih ini merupakan seorang yang berani untuk berhadapan dengan mana-mana parti politik lawan, dan ini adalah satu tindakan yang cukup baik kepada UMNO untuk mendominasi semula dalam PRU-15 sebagai satu parti Melayu yang bukan sahaja boleh bekerjasama dengan mana-mana parti, tetapi untuk mengembalikan kekuatan dan dominasi parti ini sebagai satu parti yang kuat seperti mana yang kita lihat sebelum berlangsungnya PRU-14 sebelum ini. Baik, selain daripada kerjasama UMNO dan juga Bersatu, kita nak lihat sebagai antara individu yang meneroka muafakat nasional, adakah pelantikan Tajuddin ini dalam masa yang sama mampu mengukuhkan lagi kerjasama UMNO dan PAS lagi-lagi berdepan dengan PRU-15? Saya melihat Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman ini merupakan seorang yang agak kritikal dan lantang dalam menyoal soal-soal berkaitan dengan kemampuan untuk kerjasama politik, bagaimana untuk mengukuhkan kerjasama politik antara parti-parti komponen Perikatan Nasional. Dan saya menilai bahawa kemampuan beliau itu untuk memperteguhkan lagi muafakat nasional itu merupakan satu platform yang baik kepada kedua-dua parti. Dan beliau mempunyai track record yang cukup baik, khususnya dalam mengadun semula bagaimana kerjasama itu perlu diketengahkan, bagaimana untuk memperkasakan semula kerjasama. Kerana kita lihat apabila PAS berada dalam Kerajaan Perikatan Nasional, itu PAS dilihat lebih neutral dan tidak terlalu keras seperti sebelum ini. Dan sebenarnya saya tidak melihat bahawa pelantikan Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman ini merupakan satu kesilapan, tetapi adalah satu langkah yang terbaik, satu langkah baru untuk UMNO untuk bergerak ke hadapan dengan lebih berani berhadapan dengan musuh-musuh politik, memperkukuhkan kerjasama politik yang sebelum ini kita lihat ada pelbagai kucak-kacirnya di situ.